Dah, nak tunggu saya punya potato pula. Dengan laksa saya. Apa lagi laksa saya nak makan? Ada oyster. Saya nampak oyster kat sana. Nak oyster, please? Hari ni ada selera. Semalam tak ada selera. Lepas tu, gerd terus. Okey, ke orang. Wow. TikTok ni memang betul lah suka set jeragat. Set jeragat je yang dia bagi ni. Wow, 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 wow. Air naik. Jom kita buka. Semua belum masak lagi. Okey. Korang cepat korang. Sekejap lagi dah siap dia orang hantar. Okey. Oyster, oyster. Jom ramai-ramai bagi tahu. Ah, dia pakai. Okey, saya nak buka lagu official saya ya. Lagu Macha-Macha, Yena De Macha. Lagu official kita Macha-Macha. Jom. Macha-Macha sambil-sambil. Tapi tak tahulah dengar ke tak sebab hujan kan. Okey, korang. Wow, lebat ni hujan. Kalau dekat Arashi pun set jeragat. Dekat Lumiere pun set jeragat. TikTok ni suka set jeragat. Okey korang, cepat korang. Okey, kita masih ada. Kita ada body serum ya. Body serum nak bagi putih. Okey, jangan lupa body oil. Korang body oil tak korang? Body oil. Body oil kita tinggal berapa eh? Sekejap. Semua tap-tap screen. Macha-Macha. Lagu official kita sekarang Macha-Macha. Yellow Day Macha. Eh, lagu Macha-Macha sedap tau. Walaupun apa walaupun apa yang berlaku dalam hidup kita, Macha-Macha. Eh, no, dia Macha. Wow, lebat ni hujan. Wow, wow, wow. Okey, untuk body oil, okey, untuk virgin coconut oil, VCO. VCO tu untuk rambut, untuk budak, tapi janganlah lumur satu kepala tu. Satu kepala tu dengan body oil bukan. Letak kat hujung-hujung lah, kan? Okey, cuma ada 18 botol sahaja. 18 botol sahaja, guys. Go! Macha-Macha. Yeah, no, they Macha. Cepat sekarang. Ya, saya suka buat kacau budak kecil. Kalau adik, adik pula. Ha, kalau adik dengan abang, akak suka buat macam tu. Dia ada vibe orang yang dia tak suka kalau semuanya. Okey korang, virgin coconut oil ada 18 botol sahaja, okey. Yang itu boleh pakai kat rambut, boleh pakai kat anak-anak, bagus, baby, boleh pakai kat baby. Oh, deep emotion ada lagi dua. Mungkin sebab semalam orang ampit kan. Ada ampit, deep emotion ada dua. Okey. Ha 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 ha. Set jeragat berapa? 57%.
cepat ajak ramai-ramai masuk. Tudung plane insya-Allah Sarah balik hari Isnin. So insya-Allah tudung plane hari Rabu sampai. So standby ya. Hari Rabu sampai. Hari Rabu sampai ada 10 color plane, okey? Tak sabar nak beli. Okey, sambil-sambil tu belilah set jeragat. Kan ada set jeragat. Ada set wrinkle, set cerah, set jerawat. Bagi tahu dekat kawan-kawan you semua. Bagi tahu dekat kawan-kawan, share semua yang tak pernah pakai Lumiere. Yang tak pernah pakai Lumiere, suruh cepat diorang ni. Try kita punya. Dekat sini pun kita buat set jeragat juga kan? Dekat sini pun kita buat set jeragat, set cerah semua untuk orang-orang Singapore. Orang-orang Singapore cepat datang. Alhamdulillah. Bila kita kat Malaysia tanya bila nak datang, bila dah datang. Orang-orang Singapore vegan baby tinggal lagi 10 kotak je. 10 kotak je. Lepas tu habis dah. 10 kotak saja kita bawa banyak tau. Tinggal 10 kotak. Semalam banyak terjual vegan baby. Nampaknya orang Singapore memang suka vegan baby. Okay, korang, bag nombor. Bag nombor satu tu, brightening body serum. Ada lagi 11. Bag nombor satu tu tinggal 11 sahaja lagi untuk putihkan satu badan. Tinggal 11 sahaja lagi. Body serum. Sekarang Sarah pun dah terjebak dah hari-hari pakai body serum. Sebab apa? Sebab hari-hari kepanasan sunburn. Berpanasan sunburn dekat outdoor. Ya, memang. Kalau tidak, Sarah punya sini putih. Tapi sini gelap tangan Sarah dengan kaki. Tak boleh. So, Sarah kena bagi dia sama rasa. Dan payment nombor 6. Thank you so much. Cepat korang. Sabah ada COD. Jom, cepat. Sabah dah ada COD dah korang. Cepat. Sarawak pun. Jadi korang dah tak payah lagi dah. Nak risau-risau. Bag nombor satu tinggal 11 sahaja lagi ya. 11. Okey, ajak kawan-kawan Sabah tu. Kawan-kawan Sabah. Lengi 84. Ajak kawan-kawan Sabah semua sekarang. Buka TikTok, tekan bag kuning. Diorang pun nak try juga. Set jeragat dapat 57%. Cepat. Ajak kawan-kawan semua. Ataupun you jadi personal shopper diorang. You jadi personal shopper diorang ya. Sarah, saya dah beli set jeragat yang 5 item tu. 5 item. Sekejap. Yang mana satu ya? Yang 5 item yang... Hijau serum loose ada. Sekejap. Hujah serum, sekejap. Okey, hujah serum dulu. Alright. Okey, Sarah terangkan facial wash. Okey. Kita ada 3 facial wash. Tapi dekat dalam bag kuning kita tak ada facial wash tau. So, kalau you nak facial wash, you boleh ke kita punya...
tim-tim dekat TikTok. Ha, diorang ada facial wash, diorang ada boleh pre-order cleansing balm. Kita tak ada. Kita nanti. Kita bagi laluan kepada mereka dulu. Gentle toner, brightening toner, soothing toner, hujan and retinol. Okay. Gentle toner dengan soothing toner, you pakai pada waktu pagi. Lepas cuci muka. Okay, lepas tu you pakai hujan. Malam, you pakai retinol dengan brightening toner. Tapi brightening toner, you pakai sekali seminggu saja. Contoh, setiap hari Isnin. Hari-hari malam yang lain, you pakai retinol. Okay? Soothing toner tu, you boleh pakai dengan brightening toner. You pakai sebelum. Boleh pakai dengan hujan, boleh pakai dengan retinol. Soothing toner tu, you boleh pakai anytime. Facial wash, rebalance, boleh hydrate tak? Boleh. Untuk kulit kusam, boleh pakai yang set jeragat tu pun boleh? Boleh. Boleh pakai beg nombor 9. Okey, untuk body, boleh pakai brightening body serum. Tinggal lagi 10 sahaja lagi. Brightening body serum beg nombor, apa ni? Beg nombor 2 kan? Beg nombor 2 tinggal 10 saja lagi. Yang itu untuk badan putih. Okey, untuk ketiak hitam, celah-celah hitam tu, celah-celah tu gelap, boleh pakai body serum. Selepas pakai brightening toner, boleh pakai juga serum tak? Tak boleh. Brightening toner dengan retinol, tolong jangan campur. Kalau before nak pakai soothing toner, boleh. Tapi after pakai brightening toner or after pakai retinol, jangan pakai apa-apa. Tak boleh. Sarah selesai pakai pink. Sweet sangat. Thank you so much. Okay, brightening body serum tinggal 9 sahaja lagi. Brightening body serum tinggal 9 sahaja lagi. 9 botol sahaja lagi. Ha. Boronglah beli 2, beli 3. Semua dah makan belum? Ada tak keram untuk jeragat? Keram tu apa? Keram tu apa? Keram. Ada tak keram untuk jeragat? What is keram? Dan COD Yuja Body Serum, thank you so much. Oh, krim. Oh, sorry. Ada tak krim untuk jeragat? Untuk set jeragat tu, set jeragat. Tasha menyanyi atas stage. Jadi akak dengan Bella ni atas stage, tapi Tasha kat belakang. Tasha menyanyi. Okey? Akak dengan Kak Bella ni atas stage. Jadi bila kita orang promote Lumiere, kita orang promote Vegan Baby, Bella promote Laksa dia, Tasha menyanyi kat belakang background. Lagu kita punya national lagu macam-macam, Genode macam. Betul. Kita nak, Sarah nak naik atas stage dengan Bella malam ni. So kita nak nyanyi lagu macam-macam, Genode macam. Dan lagu tu dia macam fun. Dia macam fun. Apa? Watashi wa star. Itu lagu. Yang itu lagu apa? Ada lagu Baby Maya. Dia duk star, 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 star. Ciro, ciro, ciro. Itu je dia ulang-ulang. 10 tak semaya dekat macam tu. 10 kali dia ulang. Salam Sarah yang set jeragat tu, gentle toner tu untuk apa? Gentle toner untuk apa? Gentle toner ni, dia gentle exfoliating toner. Dia buang kulit mati kita. Tapi dia gentle. Maknanya orang yang pregnant, orang yang breastfeeding boleh pakai. Tapi kalau brightening toner, dia kuat. Gentle toner tu dia boleh pakai pagi dan malam. Maknanya you pakai soothing toner dengan gentle toner tu pagi dan malam. Okay, Yuja Body Serum tinggal 7 saja lagi ya. Tinggal 7 botol saja lagi Yuja Serum. Nampak tak? Ayu dah start packing dah. Ayu sekarang dekat, Ayu dia dah half Malaysian.
dia sekarang ke office, Sarah live, dia packing. Ah, nampak tak? Walaupun kita beza negara. Okey, 7 botol sahaja lagi untuk body serum. Kan Tasha menari kat situ sambil pegang apa? Bukan, pegang ni, vegan baby. Lepas tu jual pegang. Apa ni? Memang viral tak? Kata nak jadi TikTokers. Cepatlah, belajarlah. Nak jadi yang baik-baik. Baik tak nak ambil ni kita ni. Okey korang, cepat korang. Soothing toner bila-bila saja boleh guna. Anytime. Before makeup, after makeup, before prepping apa, before prepping your skincare, before nak prep muka pakai, bila mengantuk pakai. Sarah sentiasa letak dalam handbag. Semalam ramai yang beli, Singaporean yang beli apa tu, soothing toner. Sarah suruh diorang, lepas diorang dah bayar, diorang buka, Sarah suruh diorang spray. Memang instantly muka tu jadi glow tau. Dia macam AI. Dia macam AI kan muka kita, soothing toner tu. Serius sumpah. Seduction habis tapi akan datang, insyaAllah. Sarah, kalau pakai serum saja dan campur face lain, toner lain, okey ke? Jangan. Kalau PTC, you boleh pakai set jeragat ni. Yang 4 item tu, yang tu boleh. Sebab yang tu selamat untuk pregnant. Selamat, selamat, selamat. Yang set jeragat, 4 item tu selamat. Gentle toner pula, gentle toner boleh pakai pagi dan malam. Tak ada masalah. Bag nombor 6. Set wrinkle. Bag nombor 3 sekejap eh. Bag nombor 3. Ah yes, itu complete set, betul. Betul, itu complete set. Dan ada body serum dengan Yuja serum. Thank you so much. Body serum tinggal 7 botol sahaja lagi ya. 7 botol sahaja lagi. Body oil yang bau lembut. Body oil yang bau baby, body oil yang bau baby adalah velvet mask. Body oil bau baby, velvet mask. Kalau nak kalau nak bau seksi, ambil Deep Emotion, Secret Desire, Exotic, Midnight Fantasy. Yang ni bau seksi. Memang best gila. Soothing toner dengan gentle toner, cara guna boleh pakai pagi dengan malam. Soothing toner tu spray, gentle toner tu letak kat tangan, lepas tu dab-dab-dab kat muka. Okey, semalam ada orang ampit untuk dah beli tu tanya. Okey, no problem. Okey, semalam ada ampit 2 Deep Emotion. Ada ampit 2 Deep Emotion. Jadi korang boleh purchase sekarang Body Oil Deep Emotion, okey? Body Oil Deep Emotion ada ampit 2. Mana sampah kita? Tolong kejap. Okay, Deep Emotion thing ada 2 sahaja. Tinggal 2 sahaja lagi ya, Body Oil Deep Emotion. Korang cepat tekan beg kuning sekarang. Hari ni korang buat apa kat rumah? Buat apa? ada satu je. Okey, berapa? Nah. Satu. Nama muka, alamak. Tidur sebab night shift. Okey, Sarah kan. Sebab Sarah kat food festival dan korang memang tahu Sarah suka makan. Mana? So, hari-hari Sarah akan try satu makanan baru dekat booth ni. Semalam Sarah try. Kan?
Thank you so much. Sorry? Oh, thank you. Thank you, thank you. Come. Can. Thank you. Okay, sorry. Lagi satu kali. Uh-uh. Okay. Try lah kita punya, try kita punya instant noodle. Instant noodle? Yeah, for your body. Mm-hmm. This one, ada gluten free, ada veggie. Wow. Aku pergi depan. Okay. Sorry, I tengah live. No, it's okay. I'm so sorry to disturb you. No, it's okay. Thank you. You're thank you so much. Pretty. Thank you. You're amazing. Happy to eat. Thank you. Can I let you tell yourself, eh? Okay, baik. Makanan okay, not bad. Semalam Sarah try cheese salad, not bad, sedap. Lepas tu Sarah try makan kuih tiaw goreng dia, 5/10. Cheese scallop, 8/10. Tadi Sarah makan sate umi yang beratur panjang. Hello? Boleh. Dan beli, boleh tahu step guna set juragat macam mana? Okay, tunggu sekejap. 2 minit. Okay. Ella, where's your face? Try lah kita punya instant noodle untuk baby. Boleh. Untuk baby, untuk orang dewasa. Kalau untuk orang dewasa, untuk diet. Uh-huh. Tapi for baby sangat bagus sebab dia veggie. Ooh. Yeah, so anak you kalau dia makan nasi kan dia boring kan. So bagi makan noodle. Ha. Nak try? Okay, satu. Yang ni ada sweet potato. Yang ni $20. Uh-huh. Nak try? Okay. Alamak. Okay. Nak sweet potato ke? Yang ni sweet potato. Yang merah $25. Korang kejap. Kalau siapa yang boleh tolong jawab kan. Tasha, ada plastik tak Tasha? Pinjam kejap. Okay, sorry eh. Penau pun boleh juga, penau. Boleh penau? Nanti bila dah masak, nanti apa? Share dengan kita, okay? Feedback. DNA salmon boleh layer dengan yuja sedangkan? Boleh. Lepas guna yuja, spray sudin toner sama juga dengan gentle toner. Betul tak? Okay, you pakai toner dulu. Lepas tu baru you pakai serum. Lepas tu pakai serum, boleh pakai kita punya ni, vitamin C. Vitamin C ni bagus tau. Dia macam booster bagi kita putih. Tapi dekat apa? Kita ada dekat team kita. Dekat kita tak ada. Team kita jual. Sebelum you nak make up tu, you pakai 60 second peeling serum. Yang tu paling best dalam dunia lah. Lepas pakai sudin, boleh pakai retinol ke? Boleh, tak ada masalah. Thank you so much. Bye. Waalaikumsalam. Pencuci muka yang ini ada dekat team TikTok kita. Okay, sambung. So tadi Sarah makan sate umi, not bad. Sarah makan sate kambing. So sekarang Sarah nak try oyster. Okay. Satu hari Sarah akan makan dalam 4 menu. Nak rasa kan, nak rasa. So, Sarah makan oyster. Yang ni cara diorang masak oyster, okay? Nak rasa cheese oyster dia macam mana, sedap ke tak? Bismillahirrahmanirrahim. Sarah beli satu dulu. Kalau sedap, Sarah beli lagi. Bismillah. Cheese oyster sedap. Dah. Not bad.
Sidin toner guna pagi, gentle toner guna malam. Boleh, nak buat macam tu pun boleh. Tapi sebenarnya gentle toner tu boleh pakai pagi dan malam. Tak ada masalah. Okey korang, korang boleh pergi dekat affiliate kita pun. Okey, pergi dekat affiliate kita dekat TikTok. Diorang ada semua produk Glow Series. Tapi Sarah punya best friend baru Glow Series adalah 60 second peeling serum dengan Radiance Vitamin C tu. Yang itu Radiance Vitamin C tu dia bagi, memang dia bagi cerah lah. Dia bagi smooth makeup. Sebab bila waktu panas macam sekarang Sarah duduk kat booth kan, Sarah boleh nampak open pore Sarah teruk tau bila Sarah berpeluh. So Sarah pakai Radiance tu, sebelum Sarah pakai serum, Sarah pakai 60 second peeling serum tu, dia bagi kulit Sarah smooth. Lepas tu Sarah pakai lah, Sarah pakai Suja, Sarah pakai Ultralish, lepas tu Sarah pakai Vitamin C. Lepas pakai Sarah pakai 50% Radiance Vitamin C tu, Sarah pakai sunscreen. Memang cantik juga. Nampak flawless. Okay, not bad. Dia punya, ni, Sasha. Not bad. Beli banyak sikit. Tolong letak dalam tu sampah kita. Tu sampah kita yang cantik tu. Itu pedas sangat. Okay, sambung. Eh, nak satu apa? Nak satu mineral water please. Peeling 60 second tu pakai selepas cuci muka ke? Betul. Lepas tu pakai dalam 1-2 minit, lepas tu cuci muka balik. Peeling untuk jeragat boleh kan? Jeragat, jerawat. Ha, 60 second peeling serum tu memang terbaik lah. Thank you Tasha. Sebelum ni saya ada masalah kutil di leher. Tapi saya sapu DNA Salmon. Alhamdulillah banyak sangat kurang. Betul. Sarah tolong jawab. Apa dia? Jawab apa tu? Sekejap. Bagi Sarah buat ni ha. Flash sale untuk korang ya. Ha, kalau siapa yang dah pandai tu tolong jawab. Thank you. Lapar? Pergilah beli makanan kat depan ni dulu. Okay korang. Tap-tap screen. Okay, tap-tap screen bagi ramai yang tengok. Share. Alhamdulillah. Beli dia masak. Okay, flash sale sekejap lagi. Yuja body serum tinggal 7 sahaja lagi ya. Yuja body serum tinggal 7 sahaja lagi. Siapa yang nak badan putih boleh ambil. Badan ya, bukan muka. Badan. Bag nombor 7 dan juga bag nombor 2. Ha, yang itu untuk badan putih. Pakai satu badan. Lepas tu bukannya putih, wangi pula. Dan untuk siapa pregnant, untuk stretch mark, untuk cellulite. Kan, cellulite, stretch mark. Boleh hilang eczema, boleh hilang kulit badan kita pun kering juga, bersisik. Ada bekas-bekas chicken pox. Ha? Body serum tu eczema boleh, boleh. Body serum dengan body oil eczema boleh. Okey korang, boleh tekan beg kuning sekarang. Sekarang. Kita ada set jeragat, kita ada set cerah. Atau set jeragat kita. Ada 5 item.
Untuk you punya pigmentation tu bagus. Bukit-bukit. Secret desire dia bau, bau Jo Malone. Dia bau macam seksi-seksi. Kak rekomenkan saya untuk produk muka yang dah berumur 43 ni. Boleh pakai set cerah, boleh pakai set jeragat. Yang tu boleh pakai pagi dan malam. Okey korang cepat. Deep emotion semalam ampik. Ada dua sahaja lagi. Dua sahaja lagi deep emotion. Dan Intimate for Women ada tiga, ada tiga sahaja lagi. Okey, yang ni 250 ml boleh pakai 3 bulan. Boleh pakai 3 bulan. Cepat korang, cepat korang. Okey, Yuja Body Serum ada 7 botol sahaja lagi. 7 botol. Retinol. Retinol kena pakai dengan Yuja tau. Yang ni pakai malam, Yuja pagi. So baru dia balance. Baru dia balance. Cepat korang tekan beg kuning now. Lepas tu kita ada body oil dengan body Yuja Serum. Remaja umur 13 tahun boleh ke pakai produk Lumia ni? Boleh, boleh pakai Yuja. Boleh sangat-sangat. Yuja dan Entourage boleh guna sekali. Yes, memang boleh. Klansibam tak ada promosi ke? Tak ada. Yang produk baru, Glow Series tak ada. Minta maaf, tak ada. Yang itu produk baru and bagus. Hai semua yang baru join. Assalamualaikum. Tak ada COD ke? Ada. Ada COD. Ada, ada, ada. Apa yang tak ada COD? Boleh. Nak saya tolong ambil gambar? Sekejap ya. Semua ada COD. Okay. Okay, thank you so much. SG hujan tak salah. Tadi baru je hujan. Yang ni dah ada cahaya matahari balik. Tadi hujan lebat sekejap saja. Okey korang, body serum, body serum, badan putih korang. Jangan setakat muka saja putih tapi badan pun putih juga. Klansibam boleh beli dekat affiliate kita, ada? Klansibam boleh beli dekat affiliate kita. Dekat tim-tim kita yang ada kat TikTok ni. Body oil dah turun harga ya. Beli hari tu RM150. Bukan turun harga. Dia ada flash sale. Cleansing balm sama ke dengan cleansing? Sama. Sama tapi ni upgraded lagi banyak. Maknanya lagi banyak ingredients. Lagi banyak ingredients daripada dulu. Lagi bagus. Dia upgrade. Mana orang-orang Singapura ni yang kata yang nak purchase Lumia, nak purchase Lumia ni mana? Yang kata nak vegan baby mana? Mengantuk pula saya dah makan banyak. Dah makan sate, dah makan oyster, mengantuk pula. Perut pula kenyang. Mm-hmm.
Okay korang, cepat. Mengantuk spray sering kena kat sana dah. Tadi dah spray dah sering toner sebelum apa? Sebelum start live. Ha? Vegan baby, vegan baby tak ada dalam beg kuning je. Vegan baby ada. Yang ni dia ada sekejap eh. Alamak, terang sangatlah pula. Terang sangat. Ngantuk. Okay. Sebenarnya korang tak tahu pun Sarah tengah tutup mata kan tidur. Dan order set je ragat. First time nak pakai Lumia product. Okay, thank you. Boleh try kita punya body Yuja serum dan juga boleh try kita punya body oil juga untuk badan, you punya body putih. Untuk you punya body putih tau. Okay, vegan baby ni dapat 3 kotak ya. Vegan baby ni dapat 3 kotak sekejap. Tengok. You boleh pilih, dapat 3 terus. Okay, vegan baby ni dapat 3 kotak eh. Body oil ada lagi tak botol kecil? Ada? Bag nombor 8. 8. Okay, vegan baby ni dia boleh pilih. First, dapat pumpkin, carrot pumpkin, carrot beetroot dengan spinach broccoli. Next, dapat spinach broccoli, carrot beetroot dengan sweet potato. Dapat 3 tau. Hai. Ya Allah, makin mengantuk aku. Hai. Dan order, thank you so much. Okay, jom kita buat flash sale lah untuk vegan baby nak. Okay. So korang boleh dapat merasa 3 kotak terus. Sarah buat 20 minit je. Korang mendapatkan tau vegan baby. 3 kotak terus korang dapat. Makan lagi. Perut Sarah dah penuh dah. Sarah rasa macam Sarah tak boleh zip dah perut Sarah dah. Tak boleh zip seluar Sarah dah. Okey, Sarah pinkan vegan baby. Yang ni dapat harga 3 kotak tau. 3 kotak. Okey, jadi maknanya satu kotak tu jatuh harga dia RM39. Tengok kita kat handphone TikTok. Okey korang, cepat korang. Vegan baby dapat 3 kotak sekarang. 20 minit sahaja. 3 kotak terus korang dapat eh. 3 kotak. Bukan satu kotak tapi 3 kotak. Cepat korang tekan beg kuning sekarang. Vegan baby 3 kotak terus. Korang bagi satu. Facial wash dan pilih siram ada tak? Tak ada. Kena beli dekat affiliate kita, dekat team kita. Okey, 3 kotak sekarang vegan baby. Harga untuk 3 kotak ya, lepas tu dapat lagi discount. 3 kotak. Mati.
Cum, alhamdulillah, ya Allah, orang masak. Tak ada siapa nak vegan baby ke? Tak ada siapa? Tak ada siapa? Itu pun kita dah bawa banyak dah vegan baby pergi Singapura kan? Orang Singapura memang betul-betul suka vegan baby. Okey, korang-korang tak ada nak tanya apa-apa ke? Tak ada nak tanya apa-apa? Bag nombor bag nombor 3 Yuja body serum. Nah. Tinggal berapa Yuja body serum? Tinggal 7 sahaja lagi. Berapakah set vegan baby ni dapat 3 kotak? Harga dia untuk 3 kotak sekarang dan dapat 10% untuk 3 kotak. Oh, mengantuk tu lah. Tolong. Satu kotak ada 4 pieces. Haa, pusing dulu. Nanti datang balik. Haa. Dan beli vegan baby, thank you so much. Dapat 3 kotak tu. Tanya. Katanya kita bawa apa tau? Kita bawa bantal, selimut, kita bawa sleeping bag, boleh tidur kat belakang. Boleh macam power nap. Okey, habis saja Sarah beg nombor 10 dapat 4 barang kan? Betul. Betul sangat. Jangan lupa body oil kita, body oil kita. Ya Allah. Aku tak boleh hilangkan mengantuk sebab makan makan tadi. Okey korang, vegan baby tu ya dapat 3 kotak tau. Vegan baby dapat 3 kotak dan dapat 10%. Nani, saya tak nak nani. Jalan-jalan. Okey, sekejap lagi saya jalan-jalan. Okey. Habis je flash sale, Sarah end live tahu. Nanti Sarah sambung. InsyaAllah. Okey korang, cepat korang. Ada 3 minit lagi. 3 minit lagi. Salam Sarah. Waalaikumsalam. Wow. Ya Allah, banyaknya. Mira. Laksa. Bertambah mengantuk aku. Dia dah hantar belum masa? Dah makan dah pun. Sedapnya laksa. Dela tengah masak laksa kat belakang. Ha?
Eh, dah bagi tahu tak anak naik ni? Dah. Bagi tahu kat siapa? Ha. Ha. Okey. Dah, saya nak rasa laksa Bella. Kau. Salam Sarah, tadi masa beli lupa nak tukar alamat. Alamak. Macam mana eh? Cuba tukar dekat settings. Okey korang, ada siapa-siapa nak tekan beg kuning lagi? Okey, saya nak try laksa Bella Astilah. Okey. Confirm lepas tu tidur kejap lagi. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Bella laksa. Jom kita rasa. Tadi dah makan sate. Okey. Tadi dah makan sate, lepas makan sate makan oyster, lepas makan oyster makan laksa. Okey, lepas makan laksa tu Sarah nak makan shepherd pie. Sarah memang hantu makanlah. Panas, panas. Tak tahu pun. Eh, yang ni ke tepi, please, kat belakang. Okey, korang cepat. Hello, hi. Aku tak boleh lah pergi event ni. Asyik makan je. Oops. Korang cepat korang. Sarah good makan masam-masam okey je. Setakat ni okey. Tapi tak. Tapi Sarah tak adalah makan masam-masam banyak sangat. Bismillahirrahmanirrahim. Saya punya favourite laksa. Ini laksa Penang. Bismillah. Jom kita rasa. Yams. Sedap. Sedap. Sedap kuah laksa dia. Alamak, aku dah pakai baju putih. Rasa. Sedap. Not bad. Tapi saya memang hantu laksa. Laksa Penang. Pada siapa ke yang nak ambil saya jadi host makan-makan? Sudahlah. Nak apa lagi? Akak dah makan sate, oyster, ni laksa. Lepas tu makan shepherd pie tu. Rasanya boleh sabar kejap kot. Wah, baru-baru pesan dengan Kak Sarah kata kejap. Rasanya boleh sabar dulu kot. Sambung malam eh. Macam melampau now, aku nak makan banyak-banyak lagi ni.
Malam nak makan apa pula? Sedap lah korang. Hai aunty. Aunty nak beli vegan baby ya? Okay. Hari tu you makan okey tak, sedap tak? Sedapnya. Korang pergi makan laksa sekarang? Sedap betul lah, ya Allah. Memang sedap betul lah laksa ni. Memang favourite saya. Set jeragat Lumia belum ada flash sale ke? Ada lah. Dah habis. Ya, sedap. Pergilah cari laksa. Pergi cari laksa. Okey. Sekarang memang tak boleh beli booth lah sebab Sarah asyik makan, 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 makan. Ya Allah. Tapi Sarah suka pergi event sebab kat situ lah tempat makan yang sedap-sedap. Boleh try semua makanan yang ada. Saya suka cari-cari makan dan try-try benda baru. Hai Sarah, set jeragat saya dah sampai dah hari ni di Kuching Sarawak. Thank you so much. Lambat check out. Okay. Sambil Sarah makan buat mukbang ke, korang tak nak Sarah makan ni sebab tak sopan ni, Sarah makan tempat lain lah. Korang tekan beg kuning ya. Okey, dah boleh check out sekarang ya. Okey, sekejap. Okay, start now. Tak nak nanti orang kata, nanti ada je yang hentam Sarah cakap. Asyik makan je waktu live. Macam tak apa. Macam tak seronok. Dah betul sampai kuning sekarang. Sedap sangat. Dengar tak tu kuah dia? Kau nak pergi cari laksa. Okey, alhamdulillah. Ya, saya ingat you. You datang selalu beli vegan baby. Tiga bulan baru sampai. Kenapa pula lambat? Dia stuck. Apa yang? Dia punya stuck. Lama kan aunty. Tiga bulan kan baru sampai ke aunty. Tiga bulan. Ya Allah. Tak tahu kenapa. Yang kali.
Kalau macam tu aunty kena beli banyak-banyak ni aunty. Tu gluten free. Jadi kalau saya beli yang ini ah sila explain. Apa dia? Ada yang saya join you punya grup itu kan. Saya tak dapat semua sudah. Apa dia? Grup apa? Apa tu? Okey korang sambil-sambil tekan beg kuning korang. Sedap laksa. Saya pun suka makan laksa. Beg 10, beg nombor 10 tu cara-cara nak pakai siang malam macam mana ya? Okey, jom kita tengok. Beg nombor 10. Beg nombor 10. Beg nombor 10 tu dia ada 2 serum dan juga 2 toner. So setiap pagi dan setiap malam pakai 2 toner tu dulu, pakai gentle toner dan soothing toner. Lepas tu pakai 2 serum itu, Yuja dan Ultra Rich. Sama juga waktu malam. Okey, sama juga waktu malam. Peluh-peluh makan laksa ni. Sambil-sambil tekan beg kuning. Okay, lepas makan laksa dah ya Sarah surrender. Kalau tak nak makan lagi cukup-cukup lah tu Sarah. Oi. Macam orang tak makan 10 hari. Beg nombor 10 sesuai ke untuk kulit kering? Yes. Korang, Yuja Body Serum, okay? Beg nombor 3, Yuja Body Serum tinggal 7 sahaja lagi. Tinggal 7 sahaja lagi. 7 botol sahaja lagi untuk body serum. Siapa yang nak putih, pakai body serum. Badan putih. Yang itu selepas mandi, pagi dan malam. Satu badan sapu tau, daripada leher sampai ke kaki. Set juragan saya baru sampai. Boleh terangkan step? Okey. Mula-mula lepas cuci muka, pakai toner dan pakai serum. 2 toner tu pakai gentle toner, letak kat tangan. Dek. Lepas tu spray soothing toner. Lepas tu pakai Ultra Rich dengan Yuja. Boleh pakai pagi dan malam. Please guna ST dulu sebelum GT boleh kan? Boleh, tak ada masalah. Sekejap je dah pukul 3 eh. Cepat betul masa berlalu.
Midnight Fantasy body oil 250 ml, tinggal lagi 8. Midnight Fantasy tinggal lagi 8, Deep Emotion tinggal lagi 2. Siapa yang nak bawa seksi boleh ambil Midnight Fantasy dengan Deep Emotion. Siapa yang suka seduction? Okay. Sana produk ni ada sunscreen tak? Ada. Tapi belum lagi sampai. Siapa yang tak dapat seduction? Okay, siapa yang tak dapat seduction boleh ambil Midnight Fantasy dan Deep Emotion. Dia pun seangkatan dengan seduction juga. Okay, dia seangkatan dengan seduction. Kalau siapa yang tak dapat seduction hari tu. Kalau skin jerawat, macam mana nak guna gentle toner? Gentle toner tu, you letak kat tapak tangan. Pastikan tapak tangan you bersih. Okay, lepas tu you dab. Tapi kalau muka you jerawat teruk, you kena pakai brightening toner. Okey, siapa yang muka dia berlopak-lopak, bekas jerawat, boleh pakai brightening toner ya. Sarah masukkan loose brightening toner. Alhamdulillah. Seluar Sarah ni dah lah ketat tau tak. Makan banyak rasa macam dia picit perut. Ya Allah. Okey, siapa yang muka dia teruk sangat, bekas jerawat, lepas tu hitam teruk, pigmentation dia teruk, tolong pakai brightening toner. Flash sale lagi 10 minit korang, lepas tu Sarah nak end live, okey? Sepuluh minit lagi. Vegan baby tu tak ada sale eh? Ada. Dapat 3 kotak tu. Tadi ada orang beli. Dapat 3 kotak tau. Sekejap. Okay. Hari ni saya terima 2 set pasal set body oil dan set jeragat. Thank you so much. Set jeragat untuk mak saya selesai semua skin ke? Ya. Yeah. Tadi beli dapat harga sale. Okey. Sedap. Ada lagi tak? Ada tu. Bella bagi 2. Rasa. Hai, jemput sila. Okey, cepat korang. 8 minit lagi. Thank you.
Korang, korang kat dalam live ni tengok Sarah makan je ke? Okey, berapa minit lagi? Enam minit lagi. Ah, berpeluh pula makan banyak sangat ni. Berpeluh-peluh makan laksa. Hai, Fariza. Kita dah nak end live dah. Dah 1 hour plus dah live. Nak balik hotel tidur boleh tak? Ataupun kejap lagi pergi jogging kat belakang ni bagi turun balik semua makanan yang makan tu. Ha, dah turun kita makan balik pula. Korang cepat korang, dia kat stadium terbuka ke? Haa, betul, stadium terbuka. Okey, sekarang nak end live dah korang? Alright. Thank you so much. I love you guys too. Kita jangan terlibat dengan gosip-gosip, okay? Jangan terlibat dengan benda-benda yang tak sepatutnya. Jangan settle for less. Kita kena sentiasa upgrade diri kita. Kalau untuk freckles, boleh pakai yang set jerah agak tu. Aduh, terlalu kenyang sangat pula ni. Rasa macam nak bernafas pun tak boleh dah. 4 minit lagi. Rasa macam kurang nafas. Makan banyak. Udahlah pakai bengkung. Ha, saya pakai bengkung tau. Ya Allah. Maaf tak lah kita-kita. Nasa lepas orang lain. Boleh, kita boleh masak. Bag sebelas ke? Hai, hai mak. Assalamualaikum mak. Sarah dan Food Fest memang sesuai sebab Sarah dah kaget hari-hari. Hari-hari nak kena try semua menu. Matilah nak. Lepas tu seluar pula tak boleh. Tak boleh zip. Daripada kita mengumpat orang gosip, lebih baik kita makan. Perut pun kenyang, hati pun tenang, hati pun happy, dapat makan. Daripada stres-stres, ngumpat orang buat apa, hati tak tenang. Lepas tu hidup dalam ketakutan, betul tak? Lebih baik kita gembirakan hati kita dengan makan. Dan hidup tenang. Ha. Rezeki pun senang masuk. Bila kita gaduh dengan orang, kita gosip, kita dalam ketakutan sebab kita takut kena saman, kan? Lepas tu nak buat live pun muka takut. Cuma kita relax, happy-happy, kan? Jangan mumpak orang. Hati tenang, makan banyak, seluar tak boleh zip. Ha. Masalah Sarah, seluar tak boleh zip je, tapi hati Sarah tenang. Ha, macam mana tu? Dah rasa saya tekan dah perut ni tau, ya Allah. Boleh masuk lagi. Last.
Komen pasal tiga toner. Okey, tiga toner tu brightening toner. Nak cakap pun semput dah. Sekejap. Brightening toner, soothing toner, gentle exfoliating toner. Eh, aku rasa kan aku macam baby tau. Lepas makan kan kena urut-urut kat belakang, bagi sedawa, tepuk-tepuk, cepat tepuk. Macam baby. Bagi dia macam turun sikit makanan tu kan, macam baby tu. Tepuk-tepuk. Kan kan bila baby, baby minum susu dia nak bagi kenyang kan, dia kena tepuk kat belakang bagi burp. Jadi rasanya akak kena macam tu kat sebab sekarang akak rasa semput. Lalu banyak dia sangat makanan. Okey dah. Nak cakap pun mengah dah. Okey. Aduh. Berdiri dulu bagi makanan turun. Makanan turunlah cepat. Panas. Okey, Sarah cakap sambil berdirilah eh. Sebab Sarah macam duduk tu macam penat sangat Sarah makan. Okey, ada tiga toner. Ada brightening toner, gentle toner dengan soothing toner. So, soothing toner tu dia boleh pakai dengan gentle toner dan brightening toner. Gentle toner dengan soothing toner pakai pagi. Soothing toner dengan brightening toner pakai malam. Tak, Sarah tak main-main. Sarah mengah tau. Makan banyak sangat. Bila duduk kan, dia rasa tekan-tekan perut aku ni. Bagi berdiri kejap. Exercise kejap. Natasha, kena exercise bagi makanan turun. Sebab banyak sangat makan. Ya Allah, ya Tuhanku. Sarah, oi. Berhentilah makan, Sarah, oi. Okey. Aduh. Dah mengah dah. Okey? Yang tu kegunaan tiga toner tu. Soothing toner dan gentle toner masih ada stok lagi. Kalau nak beli loose brightening toner je boleh. Okey, ada loose brightening toner. Dah lah kat sebelah Sarah ni ada Simon Skin. Ha, aku dah tak boleh tengok Simon Skin ni. Buat kunyah-kunyah kejap lagi. Macam mana ni? Kita dikelilingi makanan, Tasha. Rasa macam dekat dalam syurga. Kita ni salah ambil ikan. Kita ni makanan tu. Tak, memang akak sengaja datang sini sebab event makanan. Brightening toner ada dalam beg kuning tak, Sarah? Ada. Sambil menyelam minum air, ya. Sambil Sarah jual, sambillah Sarah duduk tengok-tengok makanan apa aku nak makan. Makanan apa aku nak makan. Sarah urut perut tu ke bawah. Tak jalan pun. Brightening toner tu tak boleh guna dengan retinol. Brightening toner saja, retinol saja. Okey, dah habis ke? Brightening toner tak boleh dengan retinol. Okey, flash sale dah habis. Sarah end live dulu. Okay, thank you so much korang yang ada kat dalam live Sarah. Dan thank you so much yang teman Sarah makan. Thank you so much sebab support Sarah dan support Lumiere. InsyaAllah kalau ada masa Sarah akan live lagi. Okay, Sarah nak bernafas kejap ni. Sarah nak buka zip seluar. Dah tak boleh dah ni.
buka girdle. Ha, itulah kena buka tu. Baru boleh muat lagi. Okay korang, thank you so much. Thank you so much korang. Assalamualaikum. Sarah, boleh tak terangkan cara guna set jeragat beg nombor 11 eh? Alhamdulillah. Dengar juga ke? Okey, dia ada 4 item. Dia ada 2 toner dengan 2 serum. So, 2 toner dengan 2 serum tu, okey, pakai pagi dan malam. Pakai toner dulu, gentle toner and soothing toner, then baru pakai serum. Otaris dengan Yuja tu boleh campur, okey? Masalahnya, apa yang Sarah makan, Tasha pun ikut makan juga. Dia pun sama, melantak. Masalahnya, kalau orang tak nak, makanlah Tasha. Habiskan. Makanlah Tasha, habiskan. Dia pun tengah makan laksa kat sebelah ni, ha. Deep Emotion bau, okay, Deep Emotion sangat best. Deep Emotion dia bau YSL Opium. Minute Fantasy YSL Libre. Eh, kita ada Shepherd's Pie lagi tau dekat belakang tu, ha. Shepherd's Pie menunggu tu. Tunggu sekejap lah, dalam 1 jam makanan turun, lepas kita makan lagi. Dia lagi nak pergi besar, dia nak pergi makan je. Dia nak panggil apa? Food coma terus. Dia tak try lagi. Black Opium yang Deep Emotion, tinggal lagi berapa ya? Tinggal lagi sekejap. Kunafa, ayuah. Nak try kunafa, tapi kunafa panjang sangat. Nanti kita try kunafa nak? Kunafa cheese ke? Apa nak beratur? Kita suruh Mira beratur. Nak try kunafa cheese. Apa yang viral sangat yang beratur panjang? Deep Emotion tinggal lagi 2 sahaja. Tinggal lagi 2. Deep Emotion tinggal lagi 2 sahaja. Yang itu yang bau YSL Opium tu. YSL Black Opium. Retinol sangat bagus kalau umur 60 pakai, sebab yang tu anti-aging dan anti-wrinkle. Even saya pun pakai retinol tau. Retinol ada 2 botol lagi. Yang baru ni lagi upgrade dia, betul. Waalaikumsalam. Glow Retinol best sangat. Ha. Thank you, Sarah. Thank you, Sarah. Set jeragat dah sampai. Sarah, lepas guna brightening toner, tak perlu guna apa-apa serum ke? Tak perlu. Tak payah. Tak payah. Hai, Assalamualaikum. Ha? Adik punya. Ya ke? Kita ada Lumia dengan kita ada Vegan Baby. Yang ni instant noodle. Instant noodle. Haa. Adik, tolong ambil gambar kita. Boleh? Ya, ya. Kena try ni instant noodle kita ni. Best seller. Sini. Best seller. Alamak, baik saya berdiri lah. Sini, mak kan sini. Mak minat dengan adik tu. Oh, ya ke? Tak sakit sahaja adik. Tak tahu. Sabar je lah. Ha? Ni laksa Bella. Mak tanya mak. Mak sebelah dia. Ha. Laksa Bella. Okey. Oh, sedap. Okey, thank you. Banyak sabar adik. Ha? Banyak sabar. Rambutnya tanah. Itu memang banyak cubaan sabar. Orang yang mana selalu akan bunuh.
Aduh, saya tak nak duduk lah. Boleh-boleh. Okey, korang sarang enak dulu ya sebab ramai orang tahu. Thank you so much. Bye.